Bismillahirrahmanirrahim. Saya terima satu soalan daripada pembaca Sinar Islam. Andai kata giliran saya tiba untuk menerima suntikan vaksin COVID-19 ya pada bulan puasa ni, adakah batal puasa saya nanti? Ini antara benda yang mungkin tertanya-tanyakan sebab sekarang ni pun musim untuk kita terima vaksin ya, secara majoriti lah kita terima vaksin kan, secara percuma diberikan oleh pihak kerajaan. Cuma masuk bulan puasa ni macam mana? Jawapan kepada persoalan ni, Menteri Hal Ehwal Agama Islam pun telah menjawab isu ni dan mengikut fatwa kebangsaan pun telah menjawab tentang perkara ini. Begitu juga disokong juga baru-baru ni oleh Menteri, kita kata Mufti Arab Saudi pun mengatakan menerima suntikan vaksin COVID-19 ini di bulan Ramadan tidak membatalkan puasa sebab dia bukan dikira makan minum dan dia pun cucuk, hanya kadang-kadang cucuk dekat lengan kan, bukan dicucuk dalam mulut, mulutnya tak ada sebab dia bukan rongga yang terbuka ni, cucuk kat sini dia bukan rongga terbuka, jadi isu tu tidak, dia sama dengan suntikan-suntikan yang lain lah, suntikan yang diperlukan. Adapun kalau suntikan itu memberi kita kenyang lah, itu cerita lain. Tapi suntikan COVID-19 ini bukan untuk bagi kenyang, bahkan untuk kesihatan. Jadi maka ia dibolehkan. Jangan bimbanglah tentang perkara ni. Ya? Yang penting kita sama-sama ambil vaksin ini untuk menjaga kesihatan, menjaga kemaslahatan rakyat, kita kata rakyat Malaysia secara keseluruhannya, terutamanya anak-anak kecil, warga tua yang berisiko, mereka yang berpenyakit ni mudah dijangkiti COVID-19, sama-sama ambil. Walaupun kata tiba giliran Ramadan, silakan, jangan takut. Saya puasa ni macam mana ni, boleh tak? Tak payah risau, pergi je lah, tak batal puasa pun ya. So insyaAllah mudah-mudahan menjawab soalan ini kepada semua tentang isu ni. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.